Batik Malaysia kini bukan sahaja dipasarkan di seluruh negara tetapi juga turut memecah sempadan dunia sehingga memasuki pasaran antarabangsa. Pengunjung yang hadir ke negara ini turut tertarik dengan keunikan produk tradisional hasil seni rakyat Malaysia, khususnya batik. We looking for something traditional from this place. Yes. Yes, to show to people in our, to our friends in our country what is the traditional style in or what was the traditional style. Batik. Oh, it's very nice. It's very nice. I think I will take also some examples and make a party with my friends at home to let them paint. Negara jiran seperti Indonesia, Brunei dan Thailand turut mempunyai produk batik. Namun batik Malaysia mempunyai keunikannya tersendiri yang bermotifkan pelbagai corak diilhamkan daripada keindahan alam semula jadi. Menurut pengusaha batik tempatan Safiyah Zainal, 41 tahun, beliau mengakui keunikan yang ada pada seni lukisan batik Pahang menarik perhatian pelancong dari dalam dan luar negara. Tak ikut masa lah, kalau time cuti sekolah pun ada ramai pelancong masuk. Satu lagi ada kapal daripada luar negara akan port dekat Pelabuhan Kuantan, dia akan mesti datang kat sini. Dalam satu hari tu 7 buah bas, kereta, teksi akan bawa pelancong datang sini. Termasuk China, Korea, Amerika, macam-macam lah. Beza dia kalau Terengganu dengan Kelantan kan lebih famous pada sana kan. Dia lebih pada bunga, pada flora kan. Macam kita dekat sini lebih kepada modern design. Tapi semuanya bergantung pada permintaan customer. Tambahnya, perkembangan semasa turut mengubah corak batik yang kini mula menerapkan motif fauna selain flora seperti kebiasaannya. Batik perlu melalui beberapa proses sebelum ia siap dipakai, antaranya proses mencairkan lilin, mencanting, mewarna, merebus dan menjemur. Seperti mana yang anda lihat di hadapan saya ini, ini ialah proses pembuatan batik secara tradisional. Kain yang telah kita regangkan di atas bahan pemidang tadi akan kita cantingkan menggunakan alat canting, dan alat canting itu berisikan campuran lilin cair. Lakaran lilin cair ini adalah bagi menghalang bahan pewarna daripada meresap masuk keluar kawasan luar lakaran. Bagi menghasilkan seni lukisan yang menarik, penelitian terhadap proses mencanting cukup penting dan ia secara tidak langsung berupaya menghasilkan batik yang bukan sahaja cantik, malah berkualiti tinggi. Laporan Zairul Farhansyah Zefrul bersama juru kamera Badrul Rizaman Jusoh untuk Selamat Pagi Malaysia.